السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فقنا كتابة آية 95 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به زوا عدل منكم هديا بالغ الكعبه او كفر كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه Wallahu azizun zuntiqam al azim Ya ayuhal ladhina amanu Wahai orang-orang yang beriman La taqtulus sayda Janganlah kamu membunuh binatang-binatang buruan Wa antum hurum ketika kamu sedang berihram Wa man qatalahu minkum muta'amida dan sesiapa yang membunuhnya yakni membunuh binatang-binatang buruan di antara kamu dengan sengaja fajaza um misluma qatala minan na'am maka dendanya menggantinya dengan binatang ternak yang sama dengan binatang buruan yang dibunuh itu yahkumu bihi zawa adlim minkum yang akan ditetapkan hukumnya oleh dua orang yang adil di antara kamu hadiah balighal ka'bah sebagai hadiah yang disampaikan ke Ka'bah untuk disembelih dan dibahagikan kepada fakir miskin di tanah suci au kafaratun ta'am masakin atau bayaran kafarah iaitu memberi makan kepada orang-orang miskin au adlu zalika atau puasa sebanyak bilangan cupak yang diberikan kepada orang miskin liyazu qawbal amri supaya dapat dia merasai kesan buruk dari perbuatannya afallahu amma salaf Allah memaafkan apa yang telah dia yang telah lalu Waman ada fa yantaqimullahu minhu sesiapa yang mengulangi kesalahan itu maka Allah akan menyaksikannya wallahu azizun zuntiqam dan ingatlah Allah Maha Kuasa lagi berkuasa membalas Sambungan ayat terdahulu bercakap pasal hukum-hukum uh, memburu. Memburu di tanah suci yang ini merupakan satu ujian Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada perasaan manusia. Perasaan. Allah Subhanahu Wa Ta'ala ingin mendidik manusia ini dengan melarang beberapa waktu daripada mengambil makanan yang halal. Yaitu antaranya mem mem memburu Memburu binatang waktu ihram Sama ada di tanah suci ataupun di tanah halal ketika ihram Padahalnya binatang itu halal dimakan Buru kau biasa saja Kau biasa Satu hiburan sekaligus mencari barang yang halal untuk dimakan Dilarang Ayat terdahulu juga dah menyatakan Haram ini faman ya'tada ba'da falahu 'adzabun alim. Barang siapa menceroboh maka baginya azab yang yang tidak terperi sakitnya tapi tidak berapa jelas. Tidak berapa jelas lagi. Bahasa barang siapa yang tidak sebut haram. Boleh jadi orang yang sangat-sangat berminat dengan memburu ni, dia cari jalan juga jalan keluar, untuk haram pun nak bawa juga, bawa juga senapang nak ada peluang-peluang pergi memburulah binatang di sananya, mudah ditangkap. Mulih jadi begitu bagi peminat sebab peminat ini bila dia jadi minatkan sesuatu amat sukar untuk dibebaskan daripada minat dan kegemarannya itu. Sekali lagi ayat diturunkan. Sekali lagi ayat diturunkan dengan lebih tegas lagi menyebutkan ya ayyuhallazina amanu wahai orang yang beriman la taqtulus sayda wa antum hurum. Jangan kamu bunuh binatang buruan sedangkan kamu dalam ihram. Lebih tegas daripada ayat terdahulu dengan mengulangi ya ayyuhallazina amanu sekali lagi dulu pun ya ayyuhallazina amanu sudah ya ayyuhallazina amanu la yabluwannakumullahu Bishay'in minas saidi sudah ya ayyuhallazina amanu yang ke-12 yakni ayat yang ke-13 siri-siri ya ayyuhallazina amanu <coughs> ulangi ya ayyuhallazina amanu dalam tajuk yang sama tajuknya masalah memburu waktu ihram diulangi ya ayuhan lazina amanu menunjukkan perkara ini perkara ini sangat berat di kalangan orang Arab untuk membebaskan diri daripada kesukaan memburu kesukaan memburu ni ada pada orang Arab amat sukar untuk di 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 sebab mereka dulu hidup mereka dengan memburu hasil makanan mereka memburu binatang jadi orang tak boleh memburu macam mana nak hidup Soalnya begitu pada mereka ayat dua kali dua kali mengulangi ya ayyuhallazina amanu barangkali bagi tujuan itu bagi orang yang tidak memburu bagi mereka mmm, tak ada apa-apa kalau buru tak ada apa-apa nak buang masa saja boleh jadi begitu tapi bagi Arab tidak suka memburu dua perkara pada mereka pertama riadah riadah yang kedua mencari makanan yang halal sebab Allah Subhanahu taala menghalalkan mereka untuk membunuh memburu dan menghalalkan bela anjing untuk tujuan memburu hmm. Dah halalkan padahal anjing tu anjing tu najis najis tapi untuk tujuan memburu tidak di tidak dilarang ayat menyatakan jangan kamu membunuh buruan sedangkan kamu jangan membunuh binatang buruan jangan memburu lagilah jangan memburu sebab bila memburu ini binatang itu akan terbunuh dengan sebab diburu dan binatang itu terbunuh dengan sebab diburu dan boleh dimakan Sekalipun tidak disembelih pada tempatnya Terdapatnya pada leher Kena tembak, tembak dia atas belakang umpamanya Kira sembelihlah lah tu tu Kira sembelih lah apabila disebut nama Allah Kita kena dilepaskan panah terhadapnya Ayat ini diturunkan apabila seorang sahabat Nabi ketika berumrah pada tahun Hudaibiyah, tahun yang ke-8 namanya Abu Malik Amru ibni Al Harith. Dia sedang ihram, tiba-tiba datang keledai hutan, hutan keledai liar datang. Dia pun buru sajalah Sebabnya mereka ini pakar memburu datang nampak saya mesti dapat barang ni diburu sedangkan dia dalam ihram di tanah suci turun ayat ni melarangnya melarang Kemudiannya pada akhir ayat pula nya afallahu amma salah. Hak dulu tu ha maaf. Dulu, yakni dulu daripada sebelum daripada turun ayat ni yang dilakukan oleh sahabat ketika pada tahun Hudaibiyah, Hudaibiyah mereka memburu sampai berihram di tanah suci. Bila turun ayat ni, turun ayat ni ayat menyertakan bersama hukum yang terdahulu. Hukum yang terdahulu dimaafkan. Hukum selepas daripada turun ayat ni berkuat kuasa sepenuhnya. Iaitu pengharaman memburu terhadap orang yang sedang ihram Sama ada di tanah suci ataupun di tanah halal Bagi orang yang tidak ihram memburu di tanah haram pun tak boleh juga Walaupun tidak ihram Tak boleh Bagi orang ihram tanah halal dan tanah-tanah tak halal Tak boleh kedua-duanya Bagi mereka yang sedang ihram Ayat ini dituju kepada siapa? Dituju kepada orang ihram Orang yang sedang dalam ihram Larangannya la taqtulus sayda wa antum hurum. Jangan kamu membunuh bunuh binatang buruan sedangkan kamu sedang ihram. Kemudian ayat wa man qatalahu minkum muta'ammidan. Ya, barang siapa yang membunuh dengan sengaja. Maknanya larangan memburu ini dengan sengaja. Dengan sengaja. Tapi kalau tidak sengaja dia nak campak batu, nasibnya kena binatang mati binatang tu ha nak campak aja jadi sebab eh, dia ini tidak sengaja maksudnya ha tidak sengaja apa boleh buat tak sengaja ini mana pun hukum yang dilakukan dengan cara tidak sengaja maka hukumnya lain di sini lain dalam apa pun kesalahan sengaja pembunuhan sengaja yang dilarang binatang buruan ini menurut imam Syafi'i r.a binatang yang dimakan binatang yang dimakan itu as-sa'id tetapi larangan terhadap orang ihram ini mereka hanya boleh bunuh binatang-binatang yang berbahaya saja binatang yang bahaya harimau singa yang datang dari tanah suci ini anda boleh bunuh sebab dia boleh mengancam keselamatan nyawa kesedar dalam ihram dalam ihram pun tidak mengapa sebab sebabnya ialah untuk menjaga keselamatan nyawa Keselamatan nyawa ni salah satu daripada al-maqasid. Maqasid agama. Agama dibangkit, diutus untuk jaga nyawa kita. Oleh sebab itu dia disuruh perang. Perang apabila apabila salah satu daripada al-maqasid. Tujuan yang lima, agama, nyawa, uh, harta benda, ada lagi lah lain-lain, maruah. Apabila dicerobohi maka dalam apa keadaan sekalipun mesti pertahankan nyawa jika perang perang pun tidak mengapa inilah adanya jihad jihad untuk mempertahankan nyawa jihad untuk mempertahankan agama tetapi jihad tidak disuruh kerana kerana dengan tujuan semata-mata nafsu oh itu Islam tidak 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 suka jadi kalau begitunya imam Syafi'i berpendapat bunuh binatang yang, yang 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 berbahaya berbahaya binatang buas umpamanya diharuskan harus bukan harus membunuh tapi bertanggungjawab untuk menjaga keselamatan nyawa tapi jika binatang tidak mengancam keselamatan nyawa seperti seperti kucing tidak mengancam keselamatan nyawa barang siapa membunuh kena bayar dia kena bayar kafarah nanti akan disebutkan kafarah <tuh> la taqtulus sayda jangan kamu membunuh binatang buruan binatang buruan ini yang halal dimakan ada yang halal dimakan dan haram dimakan menurut syafi'i Halal dimakan dalam mazhab lain Umpamanya Haram dimakan, syafi'i kata haram Lain-lain mazhab kata halal Halal Ini pun kira kira haram jugalah Sebab apa? Sebab barang itu tidak jelas sebenarnya Tidak jelas Haram juga Haram apa? Haram diburu Wa antum hurum Sedangkan kamu hurum Sedang memakai pakaian ihram memakai pakaian ihram sambat ihram untuk haji ataupun ihram untuk umrah kedua-duanya tidak boleh. Mengapa tak boleh? Dalam pakaian ihram dia sedang dalam latihan. Ini orang ni orang memakai ihram ni sedang dalam latihan. Dia tidak bebas tak bebas. latihan dia kawal nafsu. Latihan dia di sini. Kawal nafsu jadi antara mengawal nafsunya nafsu ingin membunuh binatang. Ini nafsu ni. Bagi orang yang tak ada nafsu tak mahu bunuh. Tak mahu, biar siapa apa, biar apa pun. Bukan saja tak mahu bunuh, sembelih pun dia tak mahu Sembelih. Orang tak ada nafsu dia nak bunuh, bunuh sembelih binatang. Takut lagi lah macam-macam lagi. Ini orangnya gendah lah. Bagi orang yang bersemangat tinggi, bunyi sebut sembelih saja, orang oh, tak ada lah paling paling berani sekali nak sembelih. Dah orang tambak belakang dah, ikat kaki tangan apa oh, Beranilah, boleh lah macam tu Tapi yang jenis penakut-penakut juga saya antara orang yang penakut Sembelah tak pernah Duduk di Kuala Lumpur ni banyak lah Tiga orang yang korban Telepon Pergi sembelah lembu so, Saya tak pernah seorang hidup sembelah lembu Ya yeah. apa? Takut Bukan takutlah, takut lah Takut Ialah sembelah binatang ni Jadi pada saya benda ni eh, Tak boleh Nah, Tengok darah pun tak boleh Baik Katanya macam mana Jangan kamu Taktulus sayrah Jangan kamu perang Jangan kamu bunuh binatang buruan Ya Ini untuk jaga Latih diri ni Latih diri supaya Kawal nafsu Sekalipun daripada barang yang halal Wa antum hurum Ketika kamu sedang ihram Sedang ihram pokoknya Bukan ketika kamu Sama ada berada di tanah suci Kawasan kawasan tanah larangan eh, Tanah suci Ataupun di luar tanah suci kamu berada di tanah suci Makkah ataupun di tanah suci Madinah, kedua-duanya sama saja. Tak boleh kamu memburu binatang, binatang ketika kamu ihram, pokoknya dalam ihram. Bagi mereka yang tidak ihram, diharamkan juga kalau di, di, di dua kawasan ini. Kawasan tanah suci Makkah dan Madinah. Wa man qatalahu minkum muta'ammida fajza'u mislu ma qatala minan na'am. Barang siapa, ha Wa man qatalahu dan sesiapa yang membunuhnya membunuh binata dan antara kamu dengan sengaja dan dikecualikan dengan cara tersalah dia tidak sengaja tapi tersalah Aa, kalau tersalah dikecualikan dikecuali yakni tidak wajib di atasnya membayar denda denda ini namanya kafarah barang siapa dengan sengaja fajaza um ma qatala minan na'am maka dendanya ganti dengan binatang ternakan yang sama dengan binatang beruang yang dibunuh itu macam mana dia bunuh kijang kijang kena bayar kafarah dengan binatang yang sama dengan binatang binatang itu kijang kita katanya samalah dia ni dengan lembu samalah dia dengan kerbau kerbau jadi dia kena bayar kafarah sembelih sembelih di tanah suci di kawasan di Mina kah? di kawasan tanah suci uh, tanah haram tanah haram sembelih dan beri makan kepada orang miskin binatang yang sama tarah dengan binatang yang disembelih yang dibunuh itu kalau yang dibunuh itu kijang yang sama dengannya kita kata lembu lah kalau yang dibunuh itu binatang yang lebih rendah daripada kijang kita ukurnya sama dengan kambing kambing kena sembelih sembelihnya di mana sembelih setengah ulama menyatakan di Mina. Di Mina. Ada yang menyatakan sebelah tempat dia lakukan itu di mana? Sebelah di situ. Beri makan kepada orang miskin. Beri makan kepada orang miskin. Berapa orang miskin boleh makan? Seekor lembu. Seekor lembu. Berapa? Kita katalah orang waktu tu dia makan dia makan kambing, dia makan lembu, dia tidak makan nasi. Makan nasi, dia lembu melautkan nasi. Kambing melautkan nasi. Baiklah. Kita katalah 30 orang dia boleh makan seekor lembu. Ha 30 orang lah 30 orang. Ataupun dia tak mau 30 orang dia dia boleh ganti yang lain. Ganti yang lain beri makan kepada 30 orang miskin. Enggak kepada kepada orang miskin eh, kepada orang miskin sebanyak barang itu beri makan ganti ataupun ataupun puasa puasa mengikut orang miskin. Orang miskin yang boleh makan lembu yang patut kita sembelih, kita tak sembelih orang boleh makan miskin boleh makan berapa? 30 orang. Ah ha, kita puasa 30 hari. Au au adlu zalika siyama ataupun ganti dengan puasa. Ayat ini menyatakan dia kata fajaza'um misluma qatala minan na'am maka balasannya ialah balasannya ialah binatang binatang ternak yang sama dengan binatang beruan yang dibunuh itu yakni ganti barang itu sebelah yahkumubihi zawadlim minkum yang akan ditentukan hukuman sama tak sama oleh dua orang yang adil di antara kamu ah ha, anak sama ni yang kita bunuh kijang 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 ni mahal harganya kita kata anak lembu cukuplah oi Or... Tak boleh kita hukum Nak panggil orang lain Orang lain yang adil Boleh kan tak ni Dia nak sembelah Nak ganti anak lembu Dia tengok Kijang Kijang Kalau lah dua orang Dua orang yang ada Kata boleh lah tu tu Boleh lah tu ha, Boleh Tapi kalau kata Mana boleh kijang harga Mahal Mahal dia punya dagingnya Tak boleh Kena dua ekor lembu Ha dua ekor lembu Nak macam mana Kena dia ha, Kena dia Pasal apa Hukuman di sini tak boleh hukum sendiri Kerana bila hukum sendiri selalunya kalah Selalunya selalunya tunduk kepada nafsunya Tak mau Sebab dia dalam pantang Pada waktu dia kawal nafsu Jadi pada waktu dia mengawal nafsu Dia tak boleh tanya diri dia sendiri Sebab jawapannya daripada nafsunya Panggil orang lain yang adil Yang adil ni Adil ni maknanya dia tidak berat sebelah lah Apa kata mereka Itulah hukumannya di sini Yahkumu bihi zawa adlimi seorang so, tak boleh tapi mahu dua Zawah adlim minkum Hadiah balighal ka'bati sebagai hadiah dibunuh ini sebagai korban yang sampai ke Kaabah sampai ke Kaabah maknanya di tanah haram bukan makna bagi sebelah dalam Kaabah tak, tak tak mungkin sembelih dalam Kaabah kawasan tanah haram di Mina lah kita katanya di Mina ataupun di kawasan pinggir-pinggir sempadan tanah haram itu boleh dari sebelah nak bawa balik semula di rumah Misalnya, boleh atau tak boleh Dia kena telah tahu sembelah menatang Dia kata nak balik-balik makan di rumah lah Dia kata sambil-sambil uh, berjumpa dengan keluarga Balik di Mekah ni, tak boleh Juga, mahulah juga di semula di tanah suci Mengapa Kesalahan kita lakukan itu di tanah suci Maka miskin di tanah suci juga Nampaknya konsep ni konsep zakat juga Zakat ni kita kerja dapat harta di mana? di Kuala Lumpur bagi kepada orang miskin di Kuala Lumpur juga nak balik kampung tak boleh zakat mengapa apa mengapa di mana kita cari makan orang miskin tempat kita cari makan itulah yang berhak mendapat memakan, mengambil zakat kita konsep dia begitu tapi kalau dah tak ada tempat kita cari makan tak ada orang miskin yang adanya di Bangladesh ataupun di luar negeri lah kita katanya di Sudan ke mana ke ayat ni kata kena hantar ke sana lah hantar ke sana tapi Majlis Fatwa kita kata tak boleh kita masih ramai lagi orang miskin nak keluar lagi tak boleh. Ha, macam itulah konsep di sini pun misinya di dalam dalam di, di di dalam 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 dalam